السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله الذي خلق الإنسان في أحسن تقويم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان الى يوم الدين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. وهي حمو حمو الله. Bertakwalah kita kepada Allah Azza wa Jalla dengan sebenar-benarnya Sentiasalah kita meningkatkan ketakwaan kita Menambah baikkan pelaksanaan ibadat kita Dan juga kita tingkatkan hubungan kita dengan Allah Azza wa Jalla Ketika kita terang-terang secara berjamaah dan juga secara rahsia sewaktu kita berada di rumah Alhamdulillah para jemaah sekalian hari ini 29 Januari 2021 bersamaan dengan 16 Jumaat dan akhirah 1442 kita masih berada dalam PKP yang kedua pada minggu yang kedua Maka perbincangan kita pada hari ini di bawah tajuk memahami sunnatullah dalam musibah ataupun disebut dengan nama sunnatullah fil ibtila telah menjadi ketetapan Allah Azza wa Jalla di dalam menguji hamba-hamba dia. Sebab apa Allah uji kita? Dalam surah Al-Mulk Allah Subhanahu wa taala sebut A'udzubillahi minasyaitonirrajim Allazi khalaqal mauta wal hayaa liyabluwakum ayyukum ahsanu amala Allah yang telah menciptakan mati dan hidup. Apakah tujuannya? Apakah maksudnya? liyabluwakum Allah nak uji kita nak tengok siapa di kalangan kita yang baik amalannya maka para jemaah sekalian ujian itu datang daripada pelbagai sudut dalam suratul a'raf ayat 168 Allah kata wa balawnahum bil hasanati was sayiati la'allahum yarji'un Kami uji manusia dengan baik dan dengan susah supaya mereka kembali kepada Allah. Maka pada jemaah sekalian kalau kita baca dalam sejarah para anbiya alaihi musallatu wasallam kita akan jumpa seorang demi seorang melalui ujian yang begitu gawat. Bermula daripada Nabi Adam alaihi salam diuji dengan berbagai-bagai ujian sehingga dia keluar daripada syurga untuk membiak manusia di atas muka bumi itu ketetapan Allah Azza wa Jalla yang tak perlu kita pertikaikan kenapa Adam begini lah sudah ditentukan oleh Allah Azza wa Jalla. Kemudian dia diuji dengan anak-anak dia sendiri yang berbunuh-bunuhan. Nabi Ibrahim alaihi salam diuji dengan keluarga dia sendiri yang menyembah berhala, toke berhala Kemudian pelbagai ujian dia sendiri dicampak ke dalam api. Nabi Musa AS dilahirkan dalam suasana Fir'aun mengamuk sedang menyembelih anak-anak lelaki. Maka kita mengatakan, kalau kita baca sirah Al-Anbiya para Nabi-Nabi AS, mereka telah melalui fasa-fasa ujian yang begitu banyak sehinggalah sampai ke zaman Nabi kita sallallahu alaihi wasallam Nabi kita diuji daripada kecil lagi dengan kematian ayahnya diikuti dengan ibunya kemudian datuknya membesar Nabi dalam yatim piatu dijaga oleh bapa saudaranya apabila Nabi sallallahu alaihi wasallam menjadi rasul ujian semakin berat sampai kepada kita kita ringkaskan cerita perjalanannya panjang masa kita terhad Allah Subhanahu taala sebut dalam surah al-baqarah 155 wala nabluwannakum bishai'im minal khaufi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfus wa naqsin minal amwali wal anfus was wa sabirin Demi sesungguhnya kami akan menguji kamu dengan sedikit perasaan takut sama ada takut itu kepada musuh dalam kita diancam keselamatan kita atau takut kita kepada penyakit-penyakit apabila datangnya darurat kesehatan dan kita takut pelbagai-bagai ketakutan fasa ketakutan kita baru je lepas apabila kita tengok hujan lebat turun angka-angka data-data para pengkaji info maklumat banjir menceritakan kepada kita air naik di sana sini kita pun tak lena tidur malam cari beg cari surat-surat penting nak bawa lari ke mana artinya hidup kita ni sentiasa dalam keadaan demikian Walju dalam keadaan lapar. Kita tengok di sana ada orang lapar, kepala lutut lebih besar daripada kepala sendiri contohnya. Dan macam-macam, tapi masyarakat kita ni bila diuji lapar sedikit je, sikit je laparnya. Air naik pagi tadi, petang ni tak sampai lagi roti. Oleh bantuan banjir, oh dia sudah tulis di Facebook, kita kata pandai pula menulis. Ini di antara tidak menjadi masalah nak tulis tulis lah tapi tulis beri maklumat jelas kami di sini tolong hantar ni tulis tak tentu pasal menghina para petugas frontliner menghina orang-orang yang memberi bantuan lambat sampai sikit dengan kencaman yang begitu dahsyat kita kata ini orang tak lepas ujian Allah Taala sebut wa naqsim minal amwali wal anfusi was samarat kita juga diuji dengan kekurangan harta benda, jiwa serta hasil tanaman Bila mari pandemik ataupun COVID-19, kedai-kedai ditutup Tuan-tuan sendiri boleh ikuti perkembangan Di awal PKP kedua, kerajaan hadkan kedai makan boleh sampai pukul 8 malam Kita tengok netizen marah, minta dengan kerajaan lanjutkan sampai pukul 10 Artinya kita memang selalu keadaan demikian sebab kita tidak biasa dengan ujian. Pengalaman saya pergi ke negara lain, contohnya ke China. Orang kata sini kedai pukul 6 tutup. Hidup juga buat dia sebab dia tahu dah malam tak ada kedai, dia beli awal-awal. Tetapi para jemaah sekalian yang kita nak sentuhan didikan tarbiyah daripada Allah azza wajalla kepada kita di akhir ayat Tuhan kata wa sabirin dan berilah khabar gembira kepada orang-orang yang sabar ambil di sini kita kilah balik wa sabirin Allah taala beri khabar gembira kepada orang yang sabar innamayuwaffasabiruna ajruhum bighayri hisab Allah kata sesungguhnya kami beri balasan kepada orang yang sabar bi ghairi hisab tanpa limit dia tengok tahap kesabaran lagi tinggi darjat sabar lagi besar dia punya, punya pahala sabar kecil pahala kecil jadi kita cubalah berusaha supaya tidak rugi dua kali maknanya kalau kita tak sabar penyakit pun datang tak hilang-hilang pahala pula hilang maknanya kita khasir dunia wal akhirah kita telah kerugian dua kali dunia kita rugi akhirat kita hilang para jemaah sekalian hidup kita di dunia ini tidak sunyi dari merasai senang dan susah daripada perasaan suka ada dia diikuti di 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 dengan duka yang silih berganti suka hari ini esok menangis siapa yang menyangka hidup ini senang sahaja semata-mata happy sokmo mewah sentiasa ataupun menyangka hidup ni susah daripada awal sampai ke akhirnya terus menerus dihimpit kesempitan selama-lamanya sudah pasti sangkan itu tidak tepat dugaan itu salah ia adalah merupakan timbang tara atau disebut dengan nama asam garam seni hidup sunnatullah di dalam dunia ini Sekali kita susah Banyak kali kita senang Cuma yang jadi masalah kepada kita Yang kita senang kita lupa Yang susah kita ingat Itu masalah Sama juga Orang buat baik dengan kita berpuluh tahun Sekali dia buat salah Masya Allah tabarakallah. Itu yang diulang-ulang Yang dicanang-canang Yang disebut-sebut yang dicerita kepada orang sekali dia buat salah setelah 20 tahun dia buat kebaikan kita kata ini tidak seimbang Allah Ta'ala peringatkan sentiasa kepada kita kepada pejuang-pejuang Islam dan juga siapa saja dalam suratul Ankabut ayat 1 hingga 2 A'udzubillah minasyaitan rajim alif lam mim hasabannasu an yutraku an yaqulu amanna wahum la yuftanun alif lam mim patutkah manusia menyangka bahawa mereka akan dibiarkan begitu saja bila mereka berkata amanna kami beriman sedangkan mereka tidak diuji dengan suatu cobaan pasti tidak tadi saya sebut sinopsis pintah lalu sejarah para anbiya alaihi wassalatu wassalam telah melalui fasa perubahan fasa percubaan melalui musibah yang besar maka kita juga pengikut para anbiya akan merasa sama oleh itu sudah menjadi ajaran agama Islam agar kita berusaha mencari peraturan Allah yaitulah sunnatullah ketetapan yang Allah tetap bila lapar untuk menghilangkannya kita makan tak boleh bila lapar aku lapar nak pergi duduk masjid doa ya Allah kenyang mana jadi tengok ke periuk bila lah nasi nak masak letak nasi berahnya tidak bila dahaga untuk menghilangkannya kita minum bila sakit untuk menghilangkan kesakitan kita berubat itu dia panggil sunnatullah kerana itu Nabi SAW sebut dalam hadis innallah anzalad da'wad dawa da wa ja'ala likulli da'in dawa fa tadawau wa la tadawau bi haram Allah sungguhnya telah menurunkan penyakit dan ubat setiap penyakit ada ubat cuma yang kita kadang-kadang tak jumpa ubat yang kita makan tu tak kena dengan penyakit kita maka Nabi mengarahkan supaya kita berubat tapi ingat jangan berubat dengan benda-benda yang haram hazal hadis rawahu Abu Dawud dan satu lagi yang menjadi peringatan ajaran Islam kepada kita Bukan sahaja bila ditimpa sakit Kita perlu merawat Tetapi langkah mencegah penyakit juga perlu lakukan Disebut dengan nama Al-Wiqayatu Khairun Bin al ilaj Mencegah itu lebih baik daripada merawat Maknanya bila kita rasa Kawasan ini bahaya, jangan pergi sebab itulah bila dalam hubungan dengan COVID-19 walaupun kita rasa penat bila timbul kawan-kawan kita juga menyebar-nyebarkan teori konspirasi kononnya COVID ni bukan penyakit pun dia pergi cari orang yang kena positif COVID tak bergejala eh dia kata aku duduk relax dalam hospital bagi ubat, bagi ubat, bagi makan, bagi ubat duduk 10 hari keluar kita tak tengok orang yang kena penyakit ini yang penuh dalam wak ICU kita duk kira hak dua tiga nak duk main video duk percaya hak tu pakai sudah tapi kita telah menyenaraikan seorang demi seorang pendakwah-pendakwah ulama-ulama yang telah mati pada tahun 2020 disenaraikan kesan daripada COVID-19 kita pun tak tahu kadang-kadang kawan-kawan duk buah dia kata boleh jadi covid ni kalau serang ustaz berat pasal itulah ustaz ni kena kuat sikit dia punya penjagaan kena orang lain dia duduk relax dia makan boleh hantar menu ke kawan-kawan suruh hantar makan hospital nah, kena ustaz mati kita kata nasabullah salamatul afiah sebab itulah kita minta sebagai atas nama pendakwa khatib kepada ustaz-ustaz yang duduk sebar-sebarkan video teori-teori Semacam kita nak menggalakkan orang langgar SOP. Ah, tak takut-takut. 10 hari kau duduk hospital balik lah. Apa susah. Sedangkan pihak kesihatan habis tenaga kata orang buat usaha untuk menyelesaikan masalah. Kita pula meremeh-remehkan masalah. Maka ini juga satu satu masalah. Karena itu Nabi kita salah pesan dalam hadis muttafaq alaih. Iza sami'tum bit ta'un bi'ardin falatadhuluhah. Bila kamu dengar ada ta'un di tempat itu jangan pergi Kalau kamu ada di situ jangan lari keluar Maka jadilah timbullah masalah merentas negeri kerajaan buat Supaya kita tidak langgar perkara ini Mudah-mudahan dia tidak pergi ke sana ke sini Kalau ada kes itu pun berlega di kawasan kluster di situ saja Jangan pergi ke banyak tempat ini semua sudah ada dalam sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan Nabi juga mengajar kepada kita menjauhkan daripada orang-orang yang kena penyakit majzum, firra minal majzum kama tafiru minal asad. Jauhkan daripada orang yang kena kusta, penyakit berjangkit itu sebagaimana kamu lari daripada singa. Hadis ini riwayat Bukhari. Maka para jemaah sekalian, semua dan ajaran dan didikan yang ditujukan yang ditunjuk oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan usaha-usaha pencegahan untuk kemaslahatan dan kebaikan umat Islam khasnya dan manusia umumnya sudah ada tapi masih ada lagi suara-suara yang mendakwa langkah penjagaan dan SOP yang diperkenalkan tanda kelemahan iman sampai bila kita tak mahu salah dengan orang isyarat je oh dia kata ustaz pun lemah iman juga tak kuat tawakal Masya Allah Tabarakallah siap keluar video lagi imam tak ada tawakal budak-budak pula edit letak tajuk orang pakat tengok apa dia imam tak ada tawakal kita kata masya Allah tabarakallah ada yang mengatakan siapa dia takut pada corona dia telah syirik sebab tak takut pada Allah azza wa jalla macam-macam ulasan yang kita dengar atas dunia ini maka para jemaah sekalian kita berpada-padalah jangan buat benda-benda yang pelik sama-samalah kita berusaha tingkatkan keimanan kita kepada Allah azza wa jalla Nabi juga mengajar kepada kita akil wa tawakal ikat unta kemudian baru tawakal kita juga berusaha mengadakan perkara-perkara yang diperintahkan dan kita berserah kepada Allah azza wajalla namun begitu sebagaimana kata di para ulama la yaghnil qadar min al, al hazar min al qadar mana kita berusaha pun kalau nak kena kena tapi jangan langsung tidak ada usaha nanti bila tidak ada usaha orang panggil sudah tidak ada usaha tidak ada penjagaan maka jangan buat jadi itulah nasihat kita kepada para pendakwah nak berteori teorilah berpada-pada jangan sampai orang masyarakat awam tidak percaya kepada pihak pemerintah kepada pihak kesihatan sehingga mereka sanggup langgar sana sini kita tulis apa saja nasihat dia duk hentam masjid tutup supermarket buka itu je ayat alasan Kenapa penjarakan? Penjarakan ini langgar sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita kata letih dah para ahli-ahli majlis fatwa bersidang. Kita mari condemn 2 minit video sudah cukup untuk ditularkan dan menonjolkan diri sebagai penceramah popular yang berani melawan arus WHO dan sebagainya para jemaah usahlah kita terprovokasi terapa terpedaya dengan geng-geng provokasi marilah sama-sama kita berganding bahu bersama dengan para alim ulama Islam dalam masalah ini dan juga mematuhi peraturan-peraturan yang telah ditetapkan semoga kita selamat di dunia dan juga di akhirat insya-Allah Allah, Allah taala uji kita bersebab tadi dalam ayat Tuhan sebut ayat surah al-mulk liyabluwakum ayyukum ahsanu amala Allah nak tengok siapa di kalangan kita yang baik amalannya. Maka di sini para ulama mengatakan di antara maqasid maqam min maqasidil ibtila. Di antara objektif berlakunya musibah. Berlakunya ujian daripada Allah kepada hamba-hambanya sama ada secara kelompok negara, negeri, individu, keluarga dan apa saja Allah Ta'ala nak tengok kita nak tengok manusia ni apa jadi dengan ujian maka disitulah kata di para ulama Islam bila ujian itu datang yang pertama sekali Allah Subhanahu Wa Ta'ala nak tengok kita liyabluwakum ayyukum ahsanu amala Allah nak tengok kita uh, berfikir ke tidak ambil iktibar ke tidak kata para ulama Islam ma'aksaral maw'izati wal, wal iktibar wal ibar betapa banyaknya nasihat pengajaran yang boleh kita lihat tapi waqillatul i'tibar wal ittiaz tapi sedikit orang yang mengambil pengajaran dan mengambil nasihat untuk dijadikan pengajaran banyak tapi kita tak ambil pengajaran itu yang kita bimbang hari ini kita banyak tengok tapi tidak banyak berfikir menyebabkan kita tidak rasa apa-apa mari banjir jadi pesta Mari bala suka-suka ya. Mari kowi jadi ke bahan lawak jenaka. Cerita tu cerita ni. Maka kita mengatakan semua peristiwa ini kalau kita baca dalam angka statistik di negara-negara barat berapa banyak tempat-tempat terpaksa ditutup, tempat pelancongan, tempat maksiat, tempat apa, kita kata ini di antara benda yang kita tak boleh buat tapi kowi boleh buat, kan? Yang kedua dalam waktu ibtilainlah Allah Taala nak tengok tajridut tauhid kita merealisasikan kemerunian tauhid kita kepada Allah Azza wa Jalla kita minta pertolongan dengan siapa dalam doa kita dalam istighasah kita dalam munajat kita doa dengan siapa yang kita panggil polis panggil bomba panggil jepang panggil bantuan-bantuan nadma apa itu tidak jadi masalah itu kemanusiaan tapi yang kita doa yang kita munajat kepada siapa kita minta Madak kita kepada siapa? Madak dia Allah, madak ya Hussein. Di mana hati kita? Itulah kata para ulama Islam. Keimanan kamu yang terpahat dalam hati, apa yang awal terkeluar daripada mulut kamu? Kita panggil siapa? Kalau kita panggil Allah, insya Allah itulah yang ada dalam hati kita. Kalau kita panggil makhluk-makhluk lain, panggil tuk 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 ni, maka itu yang ada dalam jiwa kita, maka ini yang membimbangkan kita para jemaah sekalian. Baiklah, itu di antara objektif ujian. Allah nak tengok kita balik semula kepada Tuhan atau tidak Allah nak tengok tauhid kita tajrid ataupun masih lagi bercampur dengan benda-benda yang lain mudah-mudahan kita dapat tauhid yang khalis insya-Allah dan kita mati dalam husnul khatimah baiklah pada hari Jumaat dan hari-hari yang lain sentiasalah kita berselawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam kerana perintah Allah dalam Al-Quran Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima